Bismillahirrahmanirrahim. Saya Abdul Syakir bin Ridwan daripada Pusat Pengajian Darul Mustafa. Ini mendapat peruntukan daripada MAIN sebanyak RM6,300. Program ini Smart Ufas merupakan program yang diadakan kerjasama dengan pihak MAIN dan juga sektor pendidikan Islam Negeri Sembilan Darul Khusus, dan kami Pusat Pengajian Mustafa diamanahkan oleh pihak MAIS untuk mengendalikan program ini. Itu saja. Saya Abdul Syakir bin Ridwan, pengarah urusan Pusat Pengajian Al-Mustafa. Baik, daripada segi kelas, kita seminggu guru-guru akan ke seluruh sekolah Smart Ufas yang akan masuk ke kelas-kelas selama seminggu, selama dua kali, selama 1 jam 30 minit. Dia akan berada di sekolah dan akan tasmik pelajar dan juga murja'ah pelajar. Jadi semua guru dikehendaki berada di sekolah sepanjang tahun mengikut jadual dan mengikut takwim sekolah itu sendiri, dan kita harapkan Negeri Sembilan akan menjadi pelopor kepada penghafaz-penghafaz muda, insyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.